bila keluar mengundi sudah semak di hati. Undi kita ialah calon nomor Jiares, sayangi. Sekian, terima kasih. Suaran yang dihormati Tuan Madinana, Timbalan Ketua Bahagian PBSN 14 Taparuli, yang juga merupakan pemimpin pembangunan masyarakat kawasan Taparuli, wakil-wakil parti politik serta tuan-tuan dan puan-puan yang calon Parlimen P170 Tuaran yang juga merupakan ahli Dewan Undangan Negeri N15 yang berhormat Datuk Jonison Bangkuai untuk menyampaikan ucapan beliau. Majlis dengan segala hormatnya mempersilakan. Terima kasih kepada saudari pengacara majlis Christine, kepada saudara ketua PDM kita, ketua anak negeri Roni Sundang, kepada PPM Tamparuli, dan juga timbalan ketua bahagian PBS Tamparuli, saudara Madinana, kepada saudara Roger CDO Sulaman, pada kita punya dari STAR ini, timbalan ketua pergerakan wanita STAR pusat. Juga bersama-sama kita ialah Naib Presiden Parti Bersatu Sabah, Tuan Haji Mursid Muhammad Rais. Dan ini dari Lahadatul, tapi datang juga dengan istri. Juga kepada sahabat baik saya, ahli majelis tertinggi Parti Bersatu Sabah, Saudara Stanis Buandi, yang juga merupakan timbalan pengurusi lembaga kebudayaan negeri Sabah, ada Exco Pergerakan Wanita, Saudara Mary, dan ada juga kita punya ketua bahagian STAR Kiulo, Saudara Dominic Yasun. Terima kasih. Pemimpin-pemimpin yang lain, Coach Kit Bola Sepak pun ada sini, Saudara Justin, dan saya percaya ada juga ketua-ketua cawangan dari parti-parti komponen JRS, PBS Bersatu, STAR, dan juga UMNO yang hadir bersama-sama kita pada perjumpaan di PDM Kauluan ini. Sebenarnya sebelum itu saya juga ingin mengucapkan terima kasih kepada Cikgu Awang Ali karena memberi kebenaran kepada kita untuk menggunakan halaman rumah beliau sebagai tempat untuk perjumpaan kita pada petang ini. Apa yang saya mau cakap tadi itu? Ya, sebelum itu saya mohon maaf. Saya di Tenggilan Rani tadi, ini PDM Tenggilan, Pekan Tenggilan Rani. Karena itu sambutan begitu baik sekali, penuh itu dewan. Jadi terpaksalah berucap panjang sedikit, tapi tidak bermakna sini tidak mau berucap panjang, tetapi saya rasa kamu sudah agak lama menunggu. Jadi saya pergi kepada isu-isu yang saya dengar yang sering dibawakan ataupun dibawakan oleh pihak lawan kita. Tapi saya juga ingin mau maklumkan kepada macam Tuan Haji ini dan juga Saudara Stanis, Kauluan ini bukanlah asing kepada saya. Suatu ketika dulu Kauluan ini di bawah Kiulu, tapi sekarang Tamparuli. So, Tuan Madin lah yang jaga sekarang. Kalau dia tidak jaga, kalau saya sudah jadi ahli parlimen, kasih tahu saya. Apapun, baru 2 tahun kita menghadapi pilihan raya negeri pada 2020, sekarang 2022, kita akan mengundi sekali lagi pada 19 hari bulan November ini. Kali ini bukan untuk memilih kerajaan negeri, tapi untuk memilih kerajaan persekutuan. Tapi pilihan raya ini penting, pilihan raya umum parlimen ini penting. Dan bagi saya sebagai calon
GRS di Tuaran ini, saya merasakan inilah peluang saya untuk membantu kerajaan negeri Sabah dalam usaha menuntut hak-hak kita yang belum lagi selesai sampai sekarang. Kenapa saya nyatakan demikian? Pihak lawan konon mereka lah yang boleh memperjuangkan, boleh fight pasal kita punya hak-hak Sabah ini. Kita harus ingat, perbincangan mengenai soal-soal hak-hak negeri Sabah atau hak-hak rakyat negeri Sabah ini adalah antara kerajaan pusat dan kerajaan negeri. Kan, pasal ini melibatkan dua kerajaan, kerajaan persekutuan dan kerajaan negeri. Dan kerajaan persekutuan ini belum ditetapkan lagi. Pilihan raya kali inilah, pilihan raya umum ini akan menentukan siapa yang akan memegang tampuk kerajaan persekutuan. Tetapi yang nyatanya ialah kerajaan negeri Sabah yang ada sekarang ialah kerajaan gabungan rakyat Sabah Barisan Nasional. Dan saya adalah sebahagian daripada kerajaan itu. Jadi saya sudah cakap, apabila kita berbincang mengenai soal hak-hak Sabah, perbincangan itu adalah antara kerajaan pusat dan kerajaan negeri. Dan saya menjadi calon daripada kerajaan negeri Sabah. Sudah tentulah itu memberi peluang saya. Apabila kita sudah menang pada 19 hari bulan untuk bersama-sama dengan Yang Amat Berhormat Ketua Menteri sebagai Ketua Kerajaan Sabah dalam usaha terus menuntut apa yang belum lagi terlaksana seperti yang termaktub dalam Perjanjian Malaysia 63. Memang sebelah itu yang perahu yang merah itu dia cakap mereka yang boleh memperjuangkan hak-hak kita, itulah dia orang mau pergi parlimen. Tetapi yang tadi saya cakap itu sudah cukup jelas, mereka tidak akan boleh buat apa-apa pasal orang ini bukan sebahagian daripada kerajaan negeri. Kerajaan negeri yang ada sekarang ini ada 3 tahun lagi, dan kerajaan negeri yang ada sekarang ini, dan saya sebagai sebahagian daripada kerajaan negeri ini sudah terbukti berani menuntut hak-hak kita. Mau contoh? Saya bagi contoh. Ini fakta. Saya tidak mau cakap macam yang sebelah itu macam-macam cakap, tapi saya mau cakap fakta yang mereka pun saya cabar untuk coba menafikan. Ya, setiap tahun kerajaan persekutuan ada ini dipanggil pemberian khas, yaitu jumlahnya 26 juta. Kerajaan warisan dan APKO memerintah, kita dengar di orang lo kami Sabah Sabahan berjuang untuk rakyat, berjuang untuk hak Sabah. Apabila kerajaan persekutuan turunkan 26 juta itu, Safi Abdal menerima dengan tangan terbuka. Duit bagian 26 juta. Tiap tahun itu. Memang itulah itu 26 juta. Yang sebenarnya pemberian khas ini sebagai macam kita mau tuntut 40% cukai yang dipungut dari Sabah untuk dikembalikan kepada kita. 26 juta pun dia terima. Apabila kerajaan GRS Barisan Nasional menang pada pilihan raya negeri 2020, pilihan raya negeri ke-15, maka seperti biasalah kerajaan persekutuan turunkan 26 juta. Berbeza dengan kerajaan warisan APKO, kerajaan GRSBN pasal sudah dirancang. Memang dalam perbincangan sebelum memerintah pun kita tidak akan menerima kalau setakat 26 juta saja. Kita mau fight. Kita mau kasih tunjuk bahwa GRS Barisan Nasional lah yang lebih berani menuntut apa yang sepatutnya menjadi hak kita. Jadi apabila diturunkan 26 juta itu, kita tidak mau terima. Bukan kita tidak mau duit, kan ada peruntukan 26 juta, tapi kita mau minta tambah.
So bila dalam perundingan kerajaan persekutuan mula-mula bersetuju bagi 60 juta. Kerajaan negeri JRS Barisan Nasional masih tidak puas hati dengan 60 juta. Naik lagi pergi 80 juta. Masih juga kerajaan JRS Barisan Nasional tidak puas hati. Akhirnya dia bilang, setakat sini saja kami boleh mampu, dia bilang. Kerajaan persekutuan dia bagi 125,6 juta ringgit, 5 kali ganda daripada sebelumnya. Ini kerajaan JRSBN. Ini ada dalam rekod, tidak boleh dipertikaikan. Apa yang saya maksudkan di sini ialah siapa yang lebih berani memperjuangkan hak kita. Tapi ya, bila kerajaan negeri JRS Barisan Nasional bersetuju untuk terima 125,6 juta itu, Haji Ji cakap, ada dalam semua surat kabar dalam portal berita. Haji Ji bilang, oke, kita terima. Sekurang-kurangnya sudah 5 kali ganda. Tetapi, dia bagi tahu federal, tetapi kita tidak akan berhenti menuntut 40% itu. Nampak bezanya? Bukan itu saja. Ini cukai gas dan minyak. Cukai jualan minyak dan gas. 5% patut kerajaan negeri pungut. Tapi syarikat-syarikat petroleum yang beroperasi di Sabah seperti Petronas, Shell, dan juga company lain seperti Esso, Hibiscus, dan sebagainya tidak mau bayar. So, kerajaan negeri berunding dengan kerajaan persekutuan, mesti bayar. Mula-mula memang tidak mau bayar. Jadi kerajaan negeri dengan bantuan daripada pakar-pakar yang tahu sangat dengan apa yang sepatutnya menjadi milik Sabah, apa yang sepatutnya diberi kepada negeri Sabah, dengan fakta-fakta semua itu berjumpa dengan federal. Ini bukti dia, kamu mesti bayar itu 5% cukai jualan. Tidak juga mau. Apa kerajaan JRSBN buat? Oke. Kita pergi mahkamah. Apabila kerajaan negeri cakap kita pergi mahkamah, cepat-cepat dia bilang, oke lah. Takut mau pergi mahkamah, memang confirm kalah. Pasal kerajaan JRSBN ini ada keberanian. Mendapat nasihat daripada pakar undang-undang semua. Maka semua syarikat minyak yang ada di Sabah ini bersetuju untuk membayar 5% cukai jualan gas dan minyak itu. Sekali lagi, siapa yang ada kebijaksanaan? Nah, jadi ini bukan sikit-sikit 5% ini. Tahun ini pungutan dari cukai jualan minyak dan gas ini mungkin boleh sampai 2 bilion ringgit. Usaha kerajaan JRSBN yang kerajaan sebelumnya tidak berani buat. Dan kerana kita akan mendapat 2 bilion dari cukai ini, budget tahun ini sudah yang terbesar dalam sejarah Sabah. Sudah berapa lama kita merdeka? Paling tinggi 4,8 bilion. Tahun ini budget negeri ialah 5,4 bilion. Dan tahun hadapan dengan cukai jualan itu meningkat karena harga minyak sudah naik, Sabah akan mendapat 2 bilion. Maka budget negeri untuk tahun hadapan mungkin melebihi 6 bilion ringgit. Kerajaan yang baik, pandai mengurus,
memikirkan apa yang sepatutnya dikembalikan kepada negeri Sabah. Dan bukan itu saja kejantanan kerajaan yang ada sekarang ini. Dalam mau pungut itu cukai jualan gas dan minyak itu ada satu company, nama dia Hibiscus. Nah, macam bunga punya nama, tapi serikat minyak itu. Dia tidak mau bayar. Sampai 6 bulan kerajaan negeri menuntut. Dia tidak mau bayar. Sebab pikir ini kerajaan mau pergi mahkamah kah tidak? Bila mau pergi mahkamah, diorang mau lawan juga. Diorang tahu diorang akan kalah. Tapi bila pergi mahkamah ini, round 1, round 2, round 3, diapil-apil, mungkin 2-3 tahun pun tidak selesai. Rugi kita 2-3 tahun itu, kan? Jadi, ini kerajaan negeri punya kebijakan. Sabah, orang luar yang memerlukan permit kerja. Sekali lagi kerajaan JRS, Barisan Nasional dengan berani bagi tahu ini syarikat Hibiscus ini. Oke, tidak mau bayar, kami batal permit pekerja kamu yang 80% itu. Kalau dia batal, kerugian dia lagi besar. Tutup operasi dia di Sabah. Jadi cepat-cepat dia bayar itu cukai 5% itu. Siapa yang lebih berani? Siapa yang lebih memperjuangkan untuk kepentingan negeri Sabah? Itulah JRS Barisan Nasional. Baik, bagus. Hasil daripada semua ini yang pemberian khas persekutuan itu, kerajaan negeri akan melaksanakan ini rumah untuk rakyat miskin berjumlah 1.000 unit untuk seluruh Sabah dari hasil perjuangan JRSBN ini. Oleh itu ada yang cakap, kenapa ini JRS ini mau bekerja sama dengan Barisan Nasional UMNO? 2 sebab. Satu sebab tadi itu ini kerajaan kerjasama di antara BN, JRS, BN ini sudah cukup bagus. Sama-sama satu kepala memperjuangkan hak Sabah. Ya tidak kira dari UMNO kah, dari Bersatu kah apa. BBS, STAR, sama-sama satu hati. Itu yang kita ingin lihat. Ya, satu. Kedua, kita harus ingat pada pilihan raya negeri 2020, kita masuk pilihan raya itu sebagai dalam satu bentuk kerjasama. STAR, PBS, Bersatu, dan Barisan Nasional. Dan dalam pilihan raya negeri itu kita menang. Sebab kesemua parti tidak mau itu warisan. Mau itu warisan jatuh, tenggelam, perahu tenggelam. Oleh sebab itu, oleh karena parti-parti yang saya sebutkan tadi semua mempunyai tujuan yang sama untuk menjatuhkan warisan. Pasal diorang pun bentuk kerajaan bukan menang pilihan raya. Kan kita semua tahu apa jadi 2018. Siapa yang dia kasih tinggal saya sama Haji. Tapi syukurlah Haji jadi ketua menteri. Saya membantu menteri, tapi naik sedikit. Tapi mungkin Haji ingat saya sebagai kawan sejati, susah senang, tetap bersama. Mungkin itulah sebab dia, kami sama-sama dikhianati, ditinggalkan oleh seorang itu. Dia bilang, mungkinlah kau sudah kasih kalah dia di Kiulu itu hari, saya bagi kau round kedua. Dia bilang, makalilah. Kasih ini sahabat sejati saya, susah senang pun sama dia. 2 tahun lebih kami dipembangkang oleh sebab pengkhianatan itu. Tapi kita sabar. Kita sabar. Dan akhirnya itulah yang saya nyatakan tadi. Sulaman jadi ketua menteri.
Tamparuli jadi Menteri Pembangunan Luar Bandar, Kiulu jadi pembantu menteri saja. Lain kali si yang bilang kasih tambah-tambah lah, tolong jadi ahli parlimen lah dia bilang. Samakah? Ya pilihlah kita. Tapi saya tidak melihat pemilihan saya itu sebagai satu keistimewaan. Saya sudah menjadi adun 3 penggal. Saya tahu berat untuk kerja, tuaran lagi besar. Untuk Kiulu saja pun sudah cukup berat. Tanggung jawab menjadi ahli parlimen saya tahu bukan senang. Itulah saya tidak melihat ini sebagai satu kebanggaan atau keistimewaan. Malahan satu tanggung jawab yang begitu berat sekali. Oleh itu, apabila saya diminta menjadi calon ini, saya coba menjelajah semua PDM-PDM di seluruh tuaran ini. Terutama sekali di kawasan Sulaman, Dalit, dan Tamparuli. Karena di Kiulu saya sudah tahulah kan. Tapi bukan setakat pergi buat ceramah saja. Saya mau lihat bagaimana keadaan kehidupan rakyat. Saya mau lihat apa masalah di tempat-tempat itu. Bukan soal masalah saja. Saya mau lihat apa kekuatan yang ada di tiap tempat yang saya bawa itu. Mau tengok potensi dia. Macam di Penimbawan. Potensi pelancongan dia saya nampak cukup besar. So saya sudah bagi tahu, saya sudah nampak cukup cantik. Bila saya sudah janji kita majukan sebagai destinasi pelancongan yang untuk high end punya satu resort yang besar, supaya itu juga akan mewujudkan tempat pekerjaan adik-adik yang tidak kerja. Bila saya maklumkan yang terhormat, bangamlah itu. Kita buat pelan tindakan. So saya balik, saya bawa kawan-kawan coba rangka pelan tindakan pembangunan untuk kita rujukan sebagai rujukan kita dalam memajukan tuaran ini. Dan ada juga saya lihat potensi pertanian. Jadi dua ini, pertanian dan pelancongan. Saya nampak ini ada potensi untuk kita bangunkan untuk merancangkan ekonomi di tuaran ini. Pelancongan itu yang penting. Besar kita sudah ada resort bertaraf 5 bintang. Kita ada padang golf. Kita ada sungai yang cantik. Macam-macam. Semua ada. Jadi kita kena ambil pastikan kita guna semua yang ada pada kita ini. Dari segi ekopelancongan, agrotourism atau pelancongan pertanian, pelancongan sukan atau sports tourism. Sekarang ramai orang yang mau pergi lari-lari naik bukit pun ratus-ratus setiap hari. Jadi kalau kita betul-betul atur, satu kali hiking itu pun ada bayarannya. Seperti di kawasan saya ada di satu tempat nama dia Dapako Hill. Setiap ujung minggu lebih daripada 100 pengunjung saja mau naik. Pasal cantik bah, di atas itu ada macam-macam lah tarikan yang ada. Satu kali untuk satu orang RM50 bayarannya. Tapi adalah sebelum naik adalah punya kopi kan. Dan bila turun orang kampung pasti sedia sup sup ataupun bubur ayam kampung. Tapi bayar RM50. Kalau 100 orang berapa itu? Dalam 5.000. Setiap 10 orang ada satu guide. Satu guide itu dibayar RM50 dari budak-budak itu. Kampungnya tidak kerja. Satu kali naik RM50. Dan bila putung itu semua, ada lagi dalam 2.000 keuntungan kampung itu. Ini pelancongan berasaskan community. So itulah yang saya cakap tadi, banyak potensi. Dan itulah yang kita buat di Kiulu. Sekarang di Kiulu ada 70 pengusaha pelancongan. Dari hanya 4 saja pada tahun 2014. Dan semua dapat keuntungan. Pada 2019 sebelum pandemik COVID, dia punya keuntungan hasil daripada pelancongan luar bandar di Kiulu melebihi RM5 juta. Jadi inilah yang kita ingin bawakan di kawasan-kawasan yang lain, Tamparuli, Sulaman, dan Dalit. Itu sebagai contoh. Ya.
Itu itu tai ayam pun kalau diusaha boleh jadi baja duit juga itu. Nah, nanti kita sama-sama tengok. Jadi ini dalam perencanaan semua ini. Saya akan guna pengalaman yang saya ada. Dan sekarang ini kita punya pelancongan pun sudah ada tanda-tanda mau naik balik. Sebagai saya juga pengurusi lembaga pelancongan Sabah. Saya juga pengurusi jawatan kuasa pemulihan pelancongan negeri Sabah. Saya juga pengurusi jawatan kuasa bersama beberapa kementerian dalam usaha membangunkan pelancongan luar bandar. Jadi ada lebih sedikit pengalaman. Ya, jadi itulah saya bilang kita boleh guna sama-sama pengalaman itu untuk kebaikan kita di Tuaran. Tapi itulah kekuatan Tuaran ini setakat ini yang saya lihat ialah pelancongan dan pertanian. Jika kita boleh bangunkan itu, saya percaya kita boleh mewujudkan pekerjaan untuk mereka adik-adik kita yang tiada pekerjaan. Tetapi isu-isu yang lain, ini si kawan ini cakap, ramai orang ini sih, dia tahu kamu orang ada dengar kan tidak? Dia bilang, ya si orang tidak suka begitu yang calon ini, yang Mirah punya lah. Tetapi si orang mau Anwar Ibrahim jadi Perdana Menteri, dia bilang. Jadi terpaksalah undi yang calon di Tuaran ini. Itu alasan. Tapi saya ingin memberi penjelasan. Untuk menentukan siapa Perdana Menteri, menang itu calon di orang di Tuaran tidak boleh menjamin dia jadi Perdana Menteri, Pak. Kan? Jangan dia pikir cakap begitu. Ini kan lagi. Bukan bilang menang atau tidak. Saya rasa round 2 ini kalau boleh kita kasih knockout lah. Sahabat juga, kawan baik juga. Tetapi saya rasa orang yang begini ini, sini saya dengan DSP HJJ berusaha untuk satukan semua rakyat Sabah di bawah gabungan rakyat Sabah. Itulah maka perbezaan dia dengan JRS. JRS memang ada satu bersatu. Memang kita tidak boleh nafikan dia Tan Sri Muhyiddin dia punya presiden satu. Tetapi dia punya komponen itu ada 4 setakat ini. BBS, STA, SCPP, dan USNO. Semua parti tempatan. Jadi kalau dalam demokrasi yang banyak itu yang kan kita lihat. Ini satu kawan ini dari parti APKO, saya sebut saja Pabli Buah. Dia pergi gabung dengan parti mana? Dia parti Sabah. Parti tempatan Sabah. Dia pergi gabung dengan PKR dari mana? Semenanjung. DAP dari mana? Semenanjung. Amanah dari mana? Dari Semenanjung. Dia pergi gabung sana pula. Kan? So, siapa yang lebih lokal? Tapi itu tidak cukup lagi untuk memberitahu kita kenapa saya cakap ini JRS jauh lebih lokal. Saya bertanding sebagai calon JRS. Pengurusi JRS ialah yang amat berhormat Datuk Sri Panglima Haji Nur Bajau dari Serusuk Tuaran, pemimpin tempatan. Dialah yang menandatangani watika calon saya. Saya mau tanya sekawan ini yang merah, siapa tanda tangani watika dia? Siapa pengurusi Pakatan Harapan? Anwar Ibrahim. Jadi siapa yang lebih lokal? Tapi bukan setakat itu saja. Gabungan rakyat Sabah, semua calonnya, watikah calon ditandatangani oleh Ketua Menteri. Saya tahu ramai di kalangan kita yang ingin melihat
Sabah dan Sarawak ini bekerja sama dalam menuntut hak-hak kita. Pasal tuntutan dia itu lebih kurang sama. Dan saya mau beritahu, di Sarawak, semua calon gabungan parti Sarawak itu, 31 calon, watika diorang pun ditandatangani oleh Ketua Menteri Sarawak. Nampak itu persamaan. GRS, Ketua Menteri Sabah yang sign watika. Calon GPS, Ketua Menteri Sarawak yang tanda tangan. Kan? Dan saya tidak tahu 1-2 bulan sebelum bubar itu kita punya Ketua Menteri ada terbang pergi Kuching berjumpa dengan Ketua Menteri Sarawak. Kita tidak tahu apa dia orang bincang. Tapi yang jelas ialah dalam sudah tentulah karena dalam GRS ini STAR, SAPP dan Bersatu semua bersama dalam Perikatan Nasional. Cuma PBS saja yang di luar. PBS ini bukan dengan PN, bukan dengan Barisan Nasional. Tapi dalam GRS ini yang 3 parti itu merupakan anggota Perikatan Nasional. Dan sudah tentulah pengurusi Perikatan Nasional mau calon-calon GRS ini bertanding atas tiket Perikatan Nasional. Disinilah Haji Ji, Dr. Jeffrey, Yong Tekli. Kita tidak terlibatlah pasal kita bukan ahli Perikatan Nasional. Senada memberitahu Tan Sri Muhyiddin, no, kita mau guna lambang kita sendiri, Gabungan Rakyat Sabah. Mula-mula mungkin Tan Sri Muhyiddin tidak berapa bersetuju. Tapi apabila diberi kefahaman bahwa situasi politik di Sabah ini, skenario politik di Sabah ini, keadaan politik di Sabah ini berbeza dengan Kuala Lumpur. So jangan bawa apa yang di Kuala Lumpur itu pergi Sabah, pasal kita lebih tahu. Kita kena dengar apa rakyat beritahu sama kita. Mereka ingin lihat parti lokal yang dapat bergabung sebagai satu kerjasama yang besar. Oleh itu, itulah kebijaksanaan yang amat berhormat Ketua Menteri dan juga pemimpin-pemimpin PBS, STAR, SAPP dan USNO membentuk Gabungan Rakyat Sabah ini. Jadi, siapa yang lebih lokal? Kan? So, jangan lagi dengar-dengar cerita di orang itu. Jadi, saya harap itu sudah cukuplah untuk ini malam. Tetapi saya ingin nyatakan di sini bahwa adalah penting kita menang. Memang sudah menang. Saya nyatakan tadi, saya pergi Sulaman, saya pergi Dalit, Tamparuli, itu sokongan cukup luar biasa. Saya risau juga mula-mula bila saya dengar macam-macam cerita. Pasal macam contoh saya pergi Penimbawan itu. Orang bilang ramai konon datang bila yang Mira itu datang. Pergi lawat sana, pergi sana untuk ceramah. Jadi saya pun cakap bagus kita pergi juga. Bila saya sudah sampai sana dari jauh lagi saya sudah terkejut. Nampak ada lebih kurang 500 orang menunggu saya. Jadi bila saya tanya, jadi yang merah itu yang orang bilang ramai betul itu hari? Adalah, tapi mungkin lebih daripada 50 orang lah dia bilang. Bukan mau pandang rendah lah. Tapi itulah yang saya lihat dalam jelajah saya. Jadi oleh itu, ya sokongan sudah begitu kuat. Sekarang saya memfokuskan juga di Kiulu ini. Jika kita lihat atas kertas memang kita sudah menang. Pasal keempat kawasan DUN ini kita sudah pegang, kan? Tetapi jangan leka, jangan kita ambil ringan. Kita perlu terus bekerja kuat, kan? Pasal selagi kita belum menang, kita belum menang lah, kan? Selagi kita belum sampai ke garisan penamat, kita belum menang. Ini yang saya risau ini, bila kita cakap tatap menang, nanti
Ada yang terlampau Aramaiti 18 hari bulan, dia tidak peduli sudah 19 hari bulan. Pasal sudah tetap menang. So, jangan begitu. Saya cadangkan kita mesti kurang-kurang dulu itu Aramaiti 18 hari bulan. Awal pagi sebelum jam 8 keluar Aramaiti di pusat mengundi. Berbaris menunggu, tunggu kena buka itu pintu mengundi. Ya, kita ramai-ramai keluar. Pasal apa? Sekarang ini impas tanggal macam hujan. Kita tidak tahu. Bila hujan maka kita sudah malas mau keluar. Terutama sekali yang pengundi-pengundi JRS ini. Jadi kita pengundi-pengundi JRS awal-awal keluar. Awal pergi, awal tunaikan tanggung jawab, balik awal di rumah, sediakan yang ramai itu, tunggu keputusan keluar, yang pastinya akan melihat calon gabungan rakyat Sabah menang dengan majoriti besar. Jadi jangan lupa, mari kita sama-sama berdiri, kasih tunjuk semangat kita. Bila keluar mengundi sudah semak di hati, undi kita ialah calon nomor JRS sayangi. Sekian, terima kasih.